sikit. Okey. Lampu nyala. Tekan LED.
Okey, so selesai pasang. Inilah rupa motor ni bila dah siap. Cuma ni lah tinggal seat belakang. Dia tak buat lagi. Seat belakang tengah balut, dia balut lain. So inilah dia rupa Vista Ninja 250 SL ni. Kita tengoklah. Ini tepi. Lampu pun dah restore, dah kilat. Okay, so sampai sini saja video untuk kali ni. So inilah dia Ninja 250 SL. Kat Cibu ada hari ni. So alright, kalau siapa yang berminat nak restore balik motor dengan custom color, so bolehlah contact Dyno District. So kita deal lah nanti. Aku letakkan link Dyno District kat bawah dekat description, so boleh tengok. Alright, seperti biasa tekan button like kalau korang suka dengan video ni, share video ni, komen kalau korang ada sebarang komen, subscribe kepada yang belum lagi subscribe channel aku, dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okay, Assalamualaikum.